Karena populasi Kristen sudah kurang sejak tahun 2000-an, banyak gereja ditutup. Namun, bertentangan dengan tren ini, ada sebuah gereja membina bait suci di seluruh dunia. Pada tahun 1990-an, kaki tangan gereja ini melawat bank di Amerika Syarikat. Sudah ada banyak gereja Korea di Amerika Syarikat. Susah untuk kamu menubuhkan gereja di sini. Namun kaki tangan gereja itu berkata dengan yakin, tidak lama lagi, gereja kami akan ditubuhkan di seluruh Amerika Syarikat. Semua gereja lain beribadah pada hari Ahad, tetapi gereja ini beribadah pada hari Sabtu. Gereja ini sahaja makan roti dan minum air anggur pada hari Paskah. Gereja ini mempercayai Tuhan Ibu. Sudah tentu, mereka juga mempercayai Tuhan Bapa. Gereja yang bermula di Korea ini pasti berbeza dengan gereja lain. Mengapa? Setiap orang Kristen harus mendengar gereja ini. Hari ini, saya ingin memperkenalkan Persatuan Misi Dunia Gereja Tuhan. Persatuan Misi Dunia Gereja Tuhan, singkatannya Gereja Tuhan, ditubuhkan di kira-kira 400 lokasi di Republik Korea, dan perwakilannya ialah Bait Suci Pangyo Yerusalem Baru di Korea. Gereja ini ada di mana bandar pun, di mana-mana juga mudah mencari gereja Tuhan. Sejarah gereja Tuhan bermula pada 16 Desember 1948, apabila pengasas An Sang Hong dibaptis di Naksom, Incheon, Korea. Pada tahun 1964, gereja Tuhan ditubuhkan di Haeundaegu, Busan, Korea. Mula-mula gereja Tuhan ialah house church yang kecil. Namun, sebagai hasil untuk mengikut Alkitab, ia berkembang dengan pesat sejak tahun 1990-an. Kini, gereja ini ditubuhkan hampir di semua bandar utama di dunia. Di Sertung, Nepal yang 4.000 meter di atas paras laut di Himalaya, Taruma di Brazil, hutan hujan Amazon, Alaska yang dekat Arktik, bandar yang paling selatan di dunia, Ushuaia di Argentina, hampir di setiap sudut perkampungan global. Sehingga tahun 2023, terdapat lebih daripada 7.500 gereja di 175 negara. Ia benar-benar gereja yang matahari tidak terbenam. Dalam 60 tahun, bagaimanakah gereja Tuhan berkembang menjadi sebuah gereja global? Ada banyak faktor. Namun, gereja ini mengikut Alkitab. Ada satu rahasia yang paling penting, tetapi saya akan beritahu Anda di hujung video. Mula-mula, gereja Tuhan sangat miskin. Pada tahun 1970-an, hanya ada 4 buah gereja. Pada tahun 1980-an, ada 13 buah. Semua gereja itu ialah house church yang kecil, jadi situasi semuanya kurang baik dan sukar. Pada masa itu, pengasas An Sang Hong berkata seyakinnya, gereja kita pasti akan didirikan di seluruh dunia. Namun, ahli-ahli gereja tidak percaya sepenuhnya. Mereka yang beribadah di dalam bilik yang kecil susah membayangkan bahwa gereja akan ditubuhkan di seluruh dunia. Apakah yang akan Anda lakukan jika Anda berada dalam situasi itu? Namun, gereja Tuhan tidak berpihak kepada dunia. Biasanya, gereja-gereja beribadah pada hari Ahad dan menyambut Krismas pada 25 Desember, betul? Namun gereja ini berbeza dengan gereja-gereja lain. Gereja Tuhan menyambut hari Sabat pada hari Sabtu dan Paskah yang dikenali sebagai perjamuan terakhir setiap tahun. Mengapa? Hal ini karena mereka beribadah mengikut Alkitab. Sila lihat bangunan-bangunan gereja Tuhan. Sekali pandang, adakah ia kelihatan seperti gereja? Tidak. Apakah perbezaannya? Gereja Tuhan tidak ada salib. Mengapa gereja Tuhan tidak mendirikan salib? Hal ini karena mereka mengikut Alkitab. Kadangkala orang berkata, bukankah gereja Tuhan juga harus beribadah pada hari Ahad? Adakah Paskah begitu penting? Bukankah semuanya baik selagi orang menyukainya? Namun, gereja ini berkata dalam temu bual, standar untuk membezakan yang baik dengan yang jahat dan kebenaran dengan kepalsuan ialah Alkitab, bukan pandangan orang. Gereja Tuhan mengambil jalan benar yang dicadangkan oleh Alkitab dan menjemput detik lompatan yang cerah. Pada tahun 1980-an, gereja yang semuanya berjumlah 13. Pada tahun 1988, bilangan ahli yang berdaftar ialah 10.000 orang. Pada tahun 1997, penginjilan luar negara di Amerika Syarikat dan negara lain dimulakan. Pada tahun 2000, bilangan ahli yang berdaftar mencecah 300.000 orang. Kini, pertumbuhan lagi cepat. Selepas 1 juta orang dari tahun 2008, ahli bertambah 1 juta lagi dalam 5 tahun, dan 1 juta lagi dalam 5 tahun lagi. Sehingga tahun 2023, ada 3,3 juta orang ahli berdaftar di seluruh dunia. Dari tahun 1988 hingga 2023, bilangan ahli meningkat sebanyak 330 kali dalam 35 tahun. Ini sama seperti menambah 100.000 orang ahli setahun.
Gereja yang dulu beribadah di rumah, kini mencapai pertumbuhan yang luar biasa. Ingatkah tadi saya berkata akan memberitahu Anda rahasia terpenting bagi pertumbuhan pantas gereja Tuhan? Jika Anda mengenal sesiapa yang menghadiri gereja Tuhan, tanyalah mereka, apakah yang terbaik tentang gereja Tuhan? Kebanyakan mereka akan berkata, Tuhan Ibu. Tuhan Ibu ialah tanda kebenaran gereja Tuhan. Orang berkata, hari Sabat adalah baik, Paskah adalah bagus. Jika mereka tidak mempercayai Tuhan Ibu, ia akan menjadi lebih baik. Namun, gereja Tuhan mempercayai Tuhan Ibu yang dibuktikan dalam seluruh Alkitab dengan jelas. Jika Anda ingin mengetahui lebih lanjut tentang Tuhan Ibu, sila rujuk video di atas. Ingatkah tadi bahwa orang mengenal nilai benar gereja Tuhan karena ia mengambil jalan benar yang dicadangkan oleh Alkitab? Orang berkata, mustahil untuk mengikut Alkitab. Tiada orang menyambut hari Sabat atau Paskah. Susah untuk menyambutnya pada zaman ini. Lebih baik janganlah. Petrus dan Yohanes menjawab, silakan kamu putuskan sendiri manakah yang benar di hadapan Tuhan, taat kepada kamu atau taat kepada Tuhan. Adakah Anda pikir bahwa semua gereja adalah sama? Tidak. Hari ini, ada banyak gereja. Namun, gereja yang menyambut hari Sabat dan Paskah bukan hanya mempercayai Tuhan Bapa, tetapi juga Tuhan Ibu menurut Alkitab, hanyalah persatuan misi dunia gereja Tuhan.